Saya ucapkan selamat tahun baru Cina kepada semua rakyat Malaysia, terutamanya kepada yang berketurunan Tionghoa. Tahun baru Cina merupakan salah satu perayaan utama bagi kita rakyat di negara Malaysia yang bertuah ini. Ya, kita amat bertuah. Di dalam sebuah negara yang rakyatnya berbilang kaum dan agama, kita dapat meraihkan kepelbagaian ini dengan penuh keharmonian serta aman. Ini merupakan satu perkara yang biasa bagi kita. Tetapi ianya tidak sentiasa begitu. Menjaga hubungan antara rakyat berlainan kaum, agama dan budaya bukanlah satu perkara yang mudah. Kita tidak boleh pandang ringan perkara ini. Akan ada di kalangan kita pihak-pihak yang cuba mengeruhkan keharmonian ini untuk tujuan-tujuan tertentu. Saya harap kita tidak akan biarkan diri kita terhasut dengan perkara sebegini. Marilah sama-sama kita berikrar untuk menjaga kestabilan, keharmonian serta keamanan dalam negara yang kita sayangi ini. Di hari yang gembira ini, saya harap kita semua akan teruskan tradisi kunjung-mengunjungi rumah terbuka rakan dan taulan. Ambillah peluang ini untuk mengukuhkan lagi tali persaudaraan antara kita sesama kita rakyat Malaysia. Sekali lagi, saya serta isteri mengucapkan selamat tahun baru Cina. Gongzi fa cai. Jin nian kui le. Gongzi, gongzi. Betul tak? Jin nian kuai le. Jin nian kuai le. Kuai le. Okey, nak kata lagi sekali? Cuba, cuba. Si nian kuai li. Kuai le. Le. Okey, lagi sekali. Si nian kuai le. Gongzi, gongzi.